15th of May. Ribut bro, ribut, ribut. Aduh, datang sudah. Datang sudah bro, ini nampak sikit pagi. Umpan, umpan, umpan. Stingray 60 meter, 60 lb, harga RM22.50. Itu betul lah dong, betul lah dong. Ini stopper, stopper lah, stopper, stopper belakang pun stopper. Ini hidup, ini hidup, leader atas lah, leader main lain lah, main lain. Ok, hidup, pusing, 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 pusing lah, depan pusing, pusing. Berapa agak sepeket? Ha? 19, 5 biji. Siakap main umpan hidup ngam teknik terbaru, teknik terbaru ah. Ada api ini saja lah, jauh lah. Yes. Dekat ya.